Cara mudah untuk menghilangkan batuk. Yang pertama, awak ambil kulit soto. Yang kedua, awak ambil buah lima. Yang ketiga, kapur makan. Tiga benda ni akan menghilangkan batuk anda. Cara dia mudah. Awak ambil pisau, awak kiki-kiki. Kita nak guna debu dia dah. Debu kulit soto ni besar khasiat dia. Okey, awak kiki-kiki-kiki. Lepas tu ambil sedikit kapur makan. Letak sekali dengan debu tadi. Lepas tu awak potong buah lima tu. Kita nak guna air lima. Awak perah situ. Bila awak perah tu awak gaul dah. Awak gaul air lima, kulit soto dengan kapur tadi biar sebati. Selesai hak tu bolehlah kita comot ditekuk. Ditekuk hak mana hak batuk tu. Jadi insya-Allah batuk akan hilang dalam masa terdekat. Jadi hak mana tak cuba boleh cuba insya-Allah. Assalamualaikum.